za sha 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 so so sa sa sha sha sa so sa do do sha sha zo sha na ani salah mana yang salah? Tu. Ni, to. Salah. Tak salah betul. Salah. Tak salah lah betul. Ni. Ni, ha. Dah, okay. Dah, dah. Ko. Ko. Ka. Ka. La. Ya. Ma. Ma. Na. Salah. Salah pula. Mana? Tu. Ni. Shu. Bukan dia cakap. I. I.